Ya, Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, untuk topik yang pertama, kita akan pergi kepada Introduction to Cost Accounting. Okey, dalam topik Introduction to Cost Accounting, awak ada 3 learning outcome. Yang pertama nanti awak boleh define the cost accounting. Yang kedua, explain the importance of cost accounting. Dan identify the learning between cost accounting and financial accounting. Okay, so first saya akan terangkan secara general lah apa itu cost accounting. Okay, kalau kita tengok cost accounting plays important role to today competitive world of business. Application of cost accounting in business sector is very important. So cost accounting ni sangat penting dalam perniagaan. Okay, sebab kita nak ensure the company to have a systematic cost management system. Okay, kita nak pastikan syarikat tu mempunyai pengurusan kos yang sistematik. Okay, so dalam cost accounting, okay, biasanya kalau kita tengok accounting perakaunan, dia adalah classification, recording, allocation, summarization and reporting. Okay, and of current prospective cost. Okay, so ini salah satu daripada dia punya definition lah. Okay, so it provide the information that management need. Okay, biasanya cost accounting ni dia menyediakan maklumat yang diperlukan oleh pihak pengurusan. Okay, so kita tengok definition. So kalau awak tengok di sini, definition dia ada banyak. Okay, tapi awak boleh hafal salah satu sajalah. Okay, antaranya cost accounting. Okay, definition dia adalah establishment, okay, of budgets. Okay, iaitu peruntuk kita buat budget dalam kewangan, standard cost and actual cost. So ada 3 yang awak kena ingat. Budget, standard cost, actual cost of operation, process, activities of product and analysis of variance, profitability or the social use of fund. Okay, ini salah satu daripada definition. Okay, salah satu definition lagi adalah cost accounting is quantitative method of accumulate, iaitu kumpulkan, classification, kelaskan, summarize, okay, kita buat ringkasan, and interpret, okay, information, iaitu kita buat penjelasan tentang maklumat for 3 major purposes, that is operational planning, controlling, and then special decision and product decision. So ada 2 ni lah, jadi awak boleh hafal salah satu lah. Okay, and then ataupun kita boleh juga bagi tahu definition cost accounting ini concern with ascertainment, iaitu agihan kos. Okay, ingat awak boleh juga letak definition cost accounting. Yang pertama, agihan kos, ascertainment of cost for each product, untuk setiap produk. Okay, dalam satu produk kita nak agihkan kos. Okay, that means each service that is given. Okay, cost accounting is from cost accounting is used aid planning and decision making and affects ongoing operation. Okay, biasanya dia memerlukan dia perlukan alat perancangan, maksudnya kita perlu merancang dan juga membuat keputusan yang mana dia akan memberi kesan kepada operasi perniagaan. Okay, so ini salah satu daripada definition dia. Okay, yang penting awak hafal key point dia. Okay, jangan tulis definition panjang-panjang semua. Ambil satu saja, ini letak key point. Okay, yang lain-lain awak boleh baca jugalah. Banyak dia punya definition. Awak boleh pilih yang mana senang nak ingat. Ambil satu saja. Yang ni pun dia punya definition juga. Cost accounting involve process of recording, classifying, analysis all the cost. Okay, so tak perlu ayat panjang-panjang. Just key point saja yang menunjukkan apa itu cost accounting. Okey, dah awak tengok cost accounting, data dia ada 2, untuk financial accounting dan juga management accounting. Okey, so financial accounting untuk kewangan, management accounting untuk pengurusan. Okey, jadi yang awak akan buat nanti adalah untuk management accounting pengurusan sebab awak DPM. Okey, so first dia akan predict cost, iaitu dia akan menganggarkan cost. Yang kedua dia akan cost data, iaitu controlling, mengawal. Yang ketiga dia adalah untuk membuat keputusan, special decision. Okay, and then kita ada yang seterusnya, objective of cost accounting. So ada 4, ini kena hafal, wajib. So ingat, ini wajib hafal, iaitu ascertainment of cost, agihan cost. Kedua, determination of selling price, kita nak tentukan harga jual. Yang ketiga, control of cost, mengawal cost. Yang keempat, provision of guideline for management policy, iaitu
kita akan menetapkan garis panduan kepada polisi syarikat. Itu yang pentingnya cost accounting. Okey, yang awak belajar semua adalah mengenai management. Jadi dia membantu management untuk menetapkan polisi. Okey, terms about cost accounting. Ini pun kena hafal, masuk exam, masuk quiz. Okey, apa itu cost? Apa itu costing? Okey, cost adalah the amount of expenditure incurred or attribute on given thing. So maksudnya cost ni adalah belanja yang berlaku. Okey, berapa cost, berapa belanja yang berlaku dalam sesuatu perkara yang diberikan. Okey, kalau tengok example ni adalah cost of preparing 1 unit of cupcake is amount incurred on the ingredient used, such as, okay, so untuk buat satu cupcake, berapa amount yang terlibat dalam menyediakan cupcake. Okay, berapa amount cost. Contohnya kita nak beli tepung, okay, flour, and then butter, vanilla essence, egg, telur. Okay, berapa cost yang terlibat untuk menyediakan cupcake. Termasuklah kos buruh dan juga overhead. Ini kita akan belajar nantilah buruh dan overhead. Okay, ingat untuk definisi kos, what is the amount of expenditure incurred. Apa belanja yang terlibat dalam menyediakan suatu produk. Costing pula, the technique and process of ascertaining cost. Okay, iaitu teknik dan proses untuk agihan kos. Okay, so teknik dan proses biasanya dia adalah contoh, kalau tengok example, job order costing, process costing. Ini adalah format. Okay, di mana nanti awak akan belajar cara nak buat job order costing, process costing dan juga service costing. Okay, so costing lain pula. The technique and process of ascertaining cost. Teknik dan proses untuk agihan kos. Contoh, job order costing. Ni awak akan belajar nanti. Process costing awak akan belajar nanti. Okay. Next, kita ada importance of cost accounting. Okay. So, importance of cost accounting ada banyak. Awak dah buat cari dah hari tu, semalam kan. So, saya akan explain secara general. So, tengok balik awak punya Padlet, dapatkan maklumat dan buat jawapan. Okay. So, importance of cost accounting, kita ada yang pertama, ascertaining cost and guiding selling price fixation. Iaitu, nak tentukan kos, okay, nak agihkan kos dan juga untuk kita panduan untuk harga jualan. Okay. So, dalam kita kira sesuatu kos, awak sediakan cupcake contoh tadi, beli tepung, beli telur, beli esen vanila dan sebagainya. Semua tu berapa kos dia? Okay, contoh cupcake tu kita beli kos semua sekali adalah RM10. Okay. So, takkan kita nak jual RM10, nanti kita akan rugi. Jadi, kita tetapkan harga jualan, selling price, iaitu harga dia adalah RM15. Okay, supaya kita dapat untung sebanyak RM5. Okay, kalau awak tengok, dia dah bagi example. If the product cost is RM10, the seller must sell the product at price higher than 10 to earn profit. Okay, yang kedua pula, facilitating planning, untuk membantu membuat pengurusan. Okay, kalau kita tengok di sini, operation planning for production requires decision making. Okay, bila nak buat perancangan, kita kena buat keputusan. Okay, keputusan mengenai apa? Yang pertama, availability of resource. Sama juga, awak plan nak buat cupcake. So, awak kena buat keputusan dulu. Okay, so bahan mentah tu ada tak untuk buat cupcake? Okay, sebagai contoh, raw material. Okay, dan juga buruh. Dan ada tak orang nak bantu awak buat cupcake? Contoh, awak nak buat untuk 1000 cupcake. Kita kena ingat, bila kita buat planning, kita tengok ada tak bahan, ada tak buruh ataupun pekerja yang nak bantu untuk buat cupcake. Okay, so ini yang membantu kita dalam planning. Contoh, kos dia adalah RM10. Okay, RM10 kita kena ambil kira bahan nak beli, and then buruh yang kita nak bayar, upah. Okay, buruh ni maksudnya pekerja lah. Okay, so dalam 1000 darab 10. So, awak akan dapat 10,000. So, kita akan kira semua sekali kos. Okay, yang mana akan membantu atau facilitating planning. Okay, so awak boleh tengoklah di sini ada dia punya example. Okay. And then kita ada yang seterusnya, facilitating controlling, iaitu mengawal, membantu untuk mengawal. Okay, mengawal apa? Okay, cost accounting provide detailed costing information. Okay, iaitu maklumat yang detail ataupun mendalam yang mana membantu to help the management maintain effective control, increase efficiency and check wastage and losses.
Okay, wastage and losses ni maksudnya pembaziran dan juga kerugian. Okay, so biasanya dia membantu pihak pengurusan. Okay, kontrol semua ni supaya tidak berlaku kerugian ataupun berlaku pembaziran. Pembaziran dari aspek apa? Contohnya bahan mentah, bawa cupcake tadi. Okay, kalau contohlah kita tak ada cost accounting, kita tak kira cost pun dah buat cupcake. Kita main beli je bahan. Okay, tengok-tengok bahan berlaku pembaziran, iaitu terlebih banyak. So, kita dah rugi. Kita beli banyak bahan tapi kita nak buat sikit saja. Okay, jadi bila awak kira sesuatu produk dengan kos, dia akan membantu untuk mengurangkan pembaziran. Okay, dia bagi example. So, awak boleh baca example dia. Iaitu, if the cost of production rises due to cost material cost, maksudnya sesuatu produk tu, kos dia meningkat. Okay, the manager can source for an alternative supplier to supply raw material at lower cost. So, maksudnya untuk beli bahan, okay, kos meningkat. Jadi, kita boleh tukar kepada bahan mana yang lebih kurang sama tapi pada harga yang rendah. Ingat, costing berbeza dengan selling price. Selling price adalah harga jual. Costing adalah harga kos. Okay, kos kita nak menyediakan produk. Harga jual kita nak jual produk. So, ada beza. Sekarang ni awak tengah kira kos, bukan kira selling price. Tengah nak buat produk, bukan nak jual barang. Okay, so kena ingat now kita tengah belajar tentang kos. Okay, provide information for short term and long term. So, dia membantu menyediakan maklumat jangka masa pendek dan jangka masa panjang untuk membuat keputusan, decision making. Okay, di sini dia ada bagi examples. Okay, make or buy a particular component. Sama ada kita nak beli atau jual sesuatu keputusan. Ini kalau short term lah. Price for special order. So, the most profitable product mix. So, produk mana yang lebih menguntungkan? Ini jangka masa pendek. Kalau jangka masa panjang, pricing of new product. Okay, untuk kita tetapkan harga produk baru tu, kita kena buat banyak. Okay, planning. Okay, bukan suka-suka hati boleh letak. Awak kena buat kajian, kena tengok syarikat lain letak harga berapa, baru kita boleh letakkan produk. Okay, so and then kita ada developing new product. Ini pun lama juga, kena buat research dan sebagainya. Okay, sekarang kita tengok difference between cost accounting and financial accounting. Kalau kita tengok sini ada definition, ada objective, focus user, time dimension, format, report frequency, accounting method, regulatory requirement, segmentation, unit of measurement, report. So, banyak kan? So, apa yang perlu awak hafal berapa? Iaitu 5 saja. Okay. So, daripada banyak ni, awak hafal 5 saja yang mana senang ingat. Ingat, yang mana senang ingat. Okay, yang mana saya garis-garis ni adalah yang important points. Okay. So, tak perlu tulis banyak-banyak sangat, panjang-panjang. Just tulis yang mana digariskan saja. Okay. So, yang garis ni saja point cukup dah. Tapi awak kena ada dia punya definition. Ada 3 kolom lah kalau nak jawab difference between cost accounting. Definition, cost accounting, financial accounting. So, ingat hafal 5 yang mana yang awak mudah ingat. Okay. So, tak perlu hafal semua, banyak sangat. Okay. So, dia menunjukkan, saya dah terang tadi mengenai cost accounting. Financial accounting ni awak dah belajar masa semester 1. Okay, apa saya nak awak buat? Awak hafal 5 saja dan ingat dia punya point. Kalau untuk contohnya definition awak just tulis cost involved for manufacturing and selling each product. Cukup. Tak perlu panjang-panjang ni. Okay. Okay, untuk financial accounting pun sama juga. Awak just buat a settlement of how such transaction affects the performance and financial position. Cukup. Okay, tak perlu yang panjang-panjang ni. Okay, so definition dia ada 2 lah. Ataupun senang nak ingat objektif. Okay, ascertaining and control cost. Okay, for management. Itu cukup, tak payah panjang-panjang. Yang ni pula, prepare profit and loss account for outside parties. Cukup. Okay, focus user for internal, dalaman. Untuk yang financial accounting, external user, luaran. Dah. Time dimension. Okay, present and future data. And then reports for historical data yang lepas. Okay, saya nak awak buat semua assignment nanti.